Datuk Azri, seorang pemimpin korporat yang dihormati. Setiap kata-katanya dipercayai, setiap keputusannya diikuti. Tapi di sebalik senyuman itu tersembunyi satu muslihat. Harapkan pagar, pagar makan padi. Tanpa ragu, dia memanggil pembantu peribadinya. Kononnya ada urusan penting, tapi realitinya satu pelan licik baru sahaja dimulai. Ibarat api dalam sekam, kelihatan tenang tapi membakar dalam diam. Di sebalik pintu pejabat yang mewah itu, satu arahan dikeluarkan untuk memindahkan dana syarikat ke akaun peribadinya tanpa sebarang dokumen rasmi dan tanpa sebarang kelulusan dari pihak atasan. Sebahagian wang disumbangkan ke yayasan dan masjid lama, tampaknya seperti amal. Tapi itu hanyalah topeng untuk menutup kejahatan sebenar. Ada udang di sebalik batu. Selebihnya, wang tersebut digunakan untuk membeli jam mewah, barangan eksklusif dan memuaskan nafsu duniawi. Dia tidak sedar bahawa setiap sen yang disalahgunakan itu adalah amanah yang dikhianati. Diberi betis, tendak peka. Setiap helayan dokumen disemak. Sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga. Segala transaksi diteliti dan kesalahannya mula terungkai. Jumlah wang yang keluar tidak sama dengan rekod rasmi. Penyelewengan terbukti kerana nilai sedikit rosak susu sebelangan. Sejak itu, Dato' Azrin jarang munculkan diri. Jadi mesyuarat dilakukan. Tiada komunikasi antara mereka. Setiap perancangan yang disusun rapi mulai goyah. Dua orang kaki tangannya mula merasakan ada sesuatu yang tidak kena. Kabar angin mulai tersebar. Ibarat tikus jatuh ke beras, tapi tamak tak terhingga. Jumlah penyelewengan melebihi RM1.2 juta. ringgit. Duit yang sepatutnya menjadi milik rakyat dilencamkan untuk kepentingan peribadinya. Beliau cuba melarikan diri daripada tanggungjawabnya tapi setiap langkah dan gerak gerinya sudah diperhatikan. Buat jahat berpada-pada, akhirnya padah menimpa. Setelah sekian lama diperhatikan, akhirnya Dato' Azrin ditahan oleh pihak berkuasa Segala gilahnya terbongkar. Duit rakyat bukanlah untuk dimanipulasi. Jawatan bukanlah lesen untuk menipu. Dan pengkhianatan terhadap amanah tidak akan dibiarkan begitu saja. Berani kerana benar, takut kerana salah. Penyalahgunaan dan dana infak boleh menjejaskan kepercayaan masyarakat. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata kes-kes dana yang tidak digunakan bagi tujuan yang dinyatakan akan menimbulkan kebimbangan dalam kalangan pendera